Siap. Okay, ready. Hai, assalamualaikum. Nama saya Ahmad Syahid. Saya berasal daripada Dungun. Saya owner kepada Ocean Barbershop. Hari ini saya datang ke kelas Business Online Marketing Mastery daripada Coach Zul. Apa yang saya pelajari, tiga benda daripada WhatsApp, IG, FB. Dia tiga benda ni semua ada skill teknik dia untuk kita grab customer. Okay, kepada kat luar sana yang ingin mendapatkan sale yang power, boleh join kelas Business Online Marketing Mastery by Coach Zul. Okay, terima kasih.